Ada pengrang dau di nasi mang second rana nampal kuni mengna dau khal nak taman gennya. Anga jual jual dau second khal nak ta house ko nacing na. Nine house, full house. Nine ending, full ending. Apsan wayan dek mengna nasi mang house atau ending rana second mengude ya nine mengsakon. House or ending tak kira bunyai house or ending tak kira bu dah usik kan? Nanti kita mengenai nasi mangan ini kon thari nanti kan? Mengberisan ini kon buku datang kan? Double nine, double four, four nine. Ya kode ulta kahai bujukne ya ulta kah asmat bu dah usik kan? Nine four atau four nine. Mengberisan buku datang ni double nine double four. Deh dah udah nasi mang hit kahai kali nak taman kan? Kalau nak tabat, chance nama ni.